Bersempena dengan event kolaborasi antara Mobile Legends dengan Naruto, jadi aku tahu korang mesti mencari tempat menjual diamond Mobile Legends dengan harga yang murah. Yang tu korang mesti kena join grup Miji Store. Dalam grup WhatsApp ni, nanti adminnya akan update cara jimat dan pendedahan untuk dapatkan skin Naruto dan yang lain dengan harga yang murah. Harga diamond pun murah. Contoh RM21, korang akan dapat 284 diamond. Macam mana? Murah kan dari tempat yang lain? Aku bawakan Miji Store kerana dia memang trusted, murah dan selamat. So korang boleh join grup WhatsApp dengan menekan link di pin komen. Nanti korang taklah terganggu fikiran nak order macam mana, sebab dalam grup tu dia akan terangkan tentang event ini. Tapi dengan syarat korang kena ajukan soalan dekat sana. Jadi link grup WhatsApp aku tinggalkan di pin komen. Join segera guys sebelum event Naruto ini tamat. Rugi nanti. Guys, last call untuk order baju Luffy Malaysia, Zoro Malaysia, Liverpool, Real Madrid, Barcelona dan Manchester United. Order akan ditutup pada jam 5 petang esok guys, iaitu 25 hari bulan 5. So kepada korang yang belum dapatkan lagi baju ini, korang boleh berbuat demikian segera, dan design ni aku takkan keluarkan lagi untuk masa ke depan. Dan untuk urusan booking dah pun tamat. So kepada korang yang berminat boleh segera buat full payment, harga sehelai RM49, dan kalau korang beli 2 helai ke atas, harga sehelai akan jadi RM45 sahaja. Dapatkan segera. Link WhatsApp aku tinggalkan di ruangan pin komen di bawah. Membuka tirai chapter ini, kita dibawa ke babak Gaban menentang Somers sambil diperhatikan oleh Nami, Jinbe, Usopp dalam keadaan tercengang, Robin dan Brook, dan mereka masing-masingnya sangat terkejut melihat kedahsyatan Gaban yang berjaya memotong dan mencederakan Somers, dan tertanya-tanya siapakah dia. Di panel ini kita dapat melihat aura Hau Shokohaki di kapak Gaban, dan kita juga dapat melihat Somers meraung kesakitan, dan Usopp menjadi tertanya-tanya macam mana serangan Gaban itu berjaya mematikan regenerasi Somers. Namun tetap menurut Gaban yang dia telah pun berkarat. Kemudian Gaban memutar-mutarkan kapaknya dan sekali lagi bersiap untuk menyerang Somers dalam round kedua. Namun kali ini Somers mengeluarkan tumbuhan menjala berduri dari dalam tanah untuk dijadikan sebagai shield, dan kelihatan shield tumbuhannya itu juga berwarna hitam disalutkan Busoshoku Haki, menyukarkan Gaban untuk memotongnya. Kemudian Somers telah flip beberapa kali ke belakang untuk menjaga jaraknya menentang Gaban, dan kelihatan riak wajah Somers sedikit lelah dan tidak bermaya untuk meneruskan pertarungannya menentang Gaban di sini. Dan Somers tertanya-tanya, Mountain Eater, mengapa kamu di Elbaf? Dan Gaban sambil tersenyum berkata, tak ada masalah kan kalau nak borak hal serius. Kemudian perlawanan 1 lawan 1 yang dahsyat telah berlaku. Gaban dengan kapaknya, Somers dengan tumbuhannya yang dijadikan seperti kanabo untuk beradu serangan, dan sambil itu Nami telah mendedahkan kepada yang lain-lain di situ bahawa dia sudah pun bertemu Gaban awal tadi di istana Owes, dan Luffy serta Zoro sangat teruja ketika bertarung dengannya. Dia adalah bapa kepada Colin, budak yang kita jumpa dekat sekolah sebelum ini, dan Usopp menjadi terkejut dengan pendedahan daripada Nami. Kemudian Nami berkata, kalau aku tak salah, dia bagi tahu nama dia adalah Skopper Gaban, dan hal itu menambahkan lagi keterujaan mereka di situ. Lebih-lebih lagi Jinbe yang mengatakan bahawa dia sama kuat dengan Relic dan mengenali sosok Gaban ini sebagai the left hand man of the Pirate King. Dan Brook juga tertanya-tanya mengapa orang sehebat Gaban ini boleh ada di Elbaf. Kemudian dari dalam janggut Soul, Chopper sedang menganalisa pertarungan Gaban menentang Somers, dan tertanya-tanya bagaimana serangan Gaban mampu memberi bekas kepada Somers. Kemudian kita boleh melihat Robin yang diikat dengan tumbuhan menjala berduri. Somers cuba untuk melepaskan diri untuk membantu, namun semakin dia mencuba, semakin ikatan berduri itu menjadi ketat dan mencederakannya. Dan Jinbe memaksa Robin untuk tidak bergerak dan mengatakan bahawa Somers bukanlah lawan buat Robin kerana Iron Tone-nya bukan untuk Robin dalam hand to hand combat. Kemudian dengan satu tangan Somers menjerit seakan-akan ini adalah serangan penamatnya, Tone Rush, Hell of the Crimson Lotus. Dan kita dapat melihat tumbuhan menjala yang berduri dengan muncung yang tajam keluar dari tanah dan menuju ke arah Gaban, dan dari dalam tanah juga muncul duri-duri tajam yang panjang untuk menusuk tubuh Gaban. Dan Somers berkata, kau tidak ada lagi tanah untuk jejak. Namun Gaban telah melompat ke arah Somers dan menghayunkan kapaknya sekali lagi dengan keras ke arah Somers sambil disalut Hau Shokohaki Futen Raku, dan serangan Gaban tersebut telah memotong kanabo iba Somers. Bahkan dari dada hingga kepala Somers telah dipotong oleh Gaban, dan ketika mendarat Gaban hampir sahaja memijak duri Somers tadi. Namun mujur Gaban cepat memotong duri-duri tersebut, dan belum pun sempat tubuh Somers jatuh ke tanah, Gaban segera berlari menuju ke arah Ronja. Dan Mugiwara Pirates yang menyaksikan serangan Gaban itu tadi menjadi cukup terkejut sehingga mata mereka terbeliak, dan Chopper telah membuat keputusan untuk keluar dari janggut Soul dan cuba untuk mengikut Gaban. Kemudian Mugiwara Pirates yang lain bertanya ke mana Chopper hendak pergi, namun Chopper tidak menjawab pertanyaan mereka
mereka sebaliknya terus bertukar ke mode walk pointnya, di mana dia bertukar menjadi rusa. Dan sambil berlari, Chopper bermonolog berseorangan diri tertanya-tanya bagaimana Gaban mampu untuk memotong seseorang yang immortal, dan mengatakan ini adalah sebuah maklumat yang sangat besar untuk diketahuinya. Kemudian scene beralih ke arah Walrus School, dan kita dapat melihat sekolah tersebut telah pun dibakar, dan kita dapat melihat Cikgu Angie yang menangis kesedihan. Kemudian Killingham berkata kepada Angie, aku tahu kau tidak sanggup untuk lakukan ini. Kemudian Killingham sendiri telah menggunakan panah berapi untuk membakar Owl Library pula. Saul dan Robin yang mengetahui dan melihat hal itu telah mengalirkan air mata, dan scene beralih ke arah Jarul yang sedang menangis sambil dipujuk oleh gergasi-gergasi yang berada berhampirannya, dan mengatakan bahawa ini bukanlah salah Jarul. Namun Jarul berkata, kata-kata daripada nenek moyang kita kini hanya tinggal sebuah sejarah. Kemudian babak beralih ke arah Gunko, dan Killingham telah berhubung dengan Gunko menggunakan Denden Mushi, dan Killingham mengatakan bahawa sekolah dan library mereka selesai dibakar. Sambil di panel ini kita dapat melihat kedua-dua sekolah dan juga library itu sedang marak dijilat api. Kemudian Gunko mengarahkan Ronja untuk berpatah balik ke tanah, dan pengeksekusian Ronja dibatalkan, dan kita dapat melihat Ronja yang berjalan kembali ke tanah dengan tangisan. Dan Gunko berkata, kenapa susah sangat nak tunjukkan keceriaan? Kemudian Ronja berkata sambil mikrofon dibuka, membuatkan seluruh warga Elbaf mendengari permohonan maaf Ronja itu. Ronja berkata, maafkan saya sangat-sangat bersalah kerana masih hidup. Ini semua salah saya, semuanya terbakar, maafkan saya. Dan kita dapat melihat di sini kawan-kawan Ronja dan juga The Warrior Giant Pirates yang berlari-lari menuju ke arah branch number 8 mengatakan supaya Ronja jangan meminta maaf kerana ini langsung bukanlah salahnya. Kemudian dari jauh di scene yang sama kita dapat melihat Gaban sedang berlari menuju ke arah Gunko, dan Gaban berkata, budaya, sejarah, kanak-kanak, bahkan kekuatan ketenteraan, kamu semua tak ada hak untuk ambil semuanya. Gunko yang melihat pergerakan Gaban yang berlari menuju dengan laju ke arahnya segera mengenali bahawa Gaban adalah salah seorang daripada anggota The Pirate King, dan berkata, kau tahu kan, kalau kau enggan menyerah, budak-budak ini semua akan dibunuh, bukan? Kemudian budak-budak sleepwalking sebelum ini yang berjalan mengikut arrow sebelumnya telah menoleh ke arah Gaban yang bakal menyelamatkan mereka, dan mereka telah memberitahu Colin bahawa bapa dia dah datang untuk selamatkan mereka semua. Dan Gaban sambil berlari mengatakan dalam hatinya untuk jangan bersuara. Namun Colin yang tidak mengetahui akan hal itu, apabila mengetahui bapa dia telah datang, segera Colin menjerit, ayah, tengok kawan-kawan, ayah aku dah datang, ayah aku lagi kuat dari siapa-siapa pun, dia akan selamatkan kita semua. Dan budak-budak di situ menjerit keceriaan. Menyedari akan hal itu, Gunko telah menoleh ke arah Colin, dan Gaban yang sedang berlari menjadi sedikit cemas, dan Gaban segera cuba menetak Gunko, namun Gunko lebih pantas mengelak dan segera menuju ke arah Colin dan menghunus lembingnya tepat ke arah Colin dan mengarahkan Gaban untuk berhenti. Namun Gaban dalam hatinya berkata, ini adalah peluang terakhir aku. Kalau aku bertindak sekarang, aku mampu untuk memadamkan kebakaran di sekolah dan library di sana. Kanak-kanak dapat diselamatkan dan Elbaf akan terselamat. Kemudian Gaban menjerit ke arah Colin supaya memberinya masa 1 saat dan memberi semangat kepada Colin dengan mengatakan bahawa Colin adalah kanak-kanak yang kuat. Kemudian Colin menjerit, baiklah ayah, saya seorang pahlawan, tolong kalahkan dia ayah. Dan sekali lagi Gaban berkata dalam hatinya, tolong tahan sikit luka di lehermu itu nak, aku akan selamatkan kau. Kemudian Gunko sedikit tersenyum dan mengatakan yang nyawa yang diambil tidak akan dapat dikembalikan lagi. Namun Gaban tetap bergegas berlari ke arah Gunko dan menjerit nama Colin. Dan di pilihan ini kita dapat melihat Ripley yang mendengar perbualan Gaban dan Gunko menerusi broadcast mic Gunko, turut menjerit nama Colin dan berharap agar Colin tidak tercedera. Melihatkan Gaban yang tetap berdegil untuk bergerak, Gunko telah menusuk lebih dalam lembingnya ke arah leher Colin. Dan di pilihan ini kita dapat melihat wajah Gaban yang penuh dengan kemarahan, cuba untuk membuat hayunan terakhir sebelum berjaya menyelamatkan segala-galanya. Dan kapak Gaban berlumuran dengan haus Shokohaki. Namun sekilas Gaban dapat melihat menerusi future sight-nya, leher Colin ditembusi lembing Gunko. Wajah Gaban menjadi cukup cemas. Walaupun Colin mengatakan yang dia mampu untuk menahan tusukan Gunko itu, Gaban yang hampir menebas leher Gunko terus meletakkan kapaknya dan berkata yang dia telah menyerah kalah dan mengarahkan Gunko untuk berhenti menyerang Colin. Gunko telah menarik semula lembingnya dan mengatakan bahawa Gaban seorang yang lemah, dan dalam hati Gaban dia memohon maaf kepada Elbaf kerana telah gagal. Kemudian Gaban telah ditusuk dengan 3 arrow besar tepat ke tubuhnya, dan satu daripada arrow itu dilihat seakan-akan telah menembusi jantung Gaban, dan Gaban telah berjatuhan sambil darah terkeluar dari mulutnya. Dan Gunko berkata, nampak macam teruk sangat serangan aku ni kan? Dan Colin yang melihat bapaknya yang diserang itu telah menangis dan menjerit nama ayahnya. Dan di panel ini kita dapat melihat Gaban telah jatuh dari dahan nombor 8, dan Colin terus menjerit-jerit nama ayahnya. Dan entah macam mana jeritan Colin yang memanggil ayahnya itu
itu tiba-tiba telah membuatkan diri Gungko terjaga dan Gungko telah terimbau satu kenangan dalam kepalanya dan kelihatan satu sosok wanita sedang memanggil juga nama ayahnya dan Gungko telah terbeliak biji matanya dan berkata, memori apakah ini? Dan sekali lagi Gungko terimbau dan kali ini kita diperlihatkan dengan sosok seperti Brook dengan rambut afro yang memegang tangan seorang kanak-kanak wanita kecil sambil latar belakang lagu Yo Ho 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 dimainkan dan dalam kenangan itu sosok seperti Brook itu berkata impiannya adalah sememangnya untuk menjadi lanun dan hal itu seolah-olah telah membuatkan Gungko tersedarkan diri. Kemudian scene beralih sebentar ke arah Usopp dan Jinbe. Usopp berkata sememangnya wajah Gabba dan Colin nampak seiras dan mengatakan yang mereka perlu segera memikirkan cara untuk meloloskan diri. Kemudian di sini kita dapat melihat wajah Brook yang seakan-akan merenung ke arah Gungko dan berkata, aku minta maaf. Dan di panel ini kita dapat melihat Gungko yang sekarang seolah-olah telah sedarkan diri dan dirinya telah berjaya mendapatkan semula memorinya. Dan segera Gungko berlari ke arah Brook dan tertanya-tanya, itu kau ke Brook? Namun tidak sampai beberapa lama masa tubuh Gungko kembali dikawal seumpama dirasuk dan orang itu kali ini adalah tidak lain dan tidak bukan, dia adalah Im Sama. Im Sama berkata, apa yang kecoh-kecoh ni? Dan kita diperlihatkan panel Somers yang telah rebah tadi tertusuk oleh durinya sendiri namun masih lagi bernyawa. Kemudian Killingham juga dapat mendengari suara Im Sama dan Imu sekali lagi berkata, Marijoa sedang dalam kebakaran tapi kalian nampaknya memerlukan askar tambahan. Dan di sini kita dapat melihat bahkan aura Haushokuaki yang lebih ganas kali ini dan kanak-kanak di situ telah perasan perubahan riak wajah pada Gungko dan berkata, kakak itu nampaknya lebih mengerikan dari sebelumnya. Dan Imu menambah lagi, Mu akan tunjukkan kepada kalian semua penguasaan seorang dewa. Dan chapter pun tamat. Sesungguhnya gila guys, banyak gila talking point yang kita boleh sembangkan daripada chapter ini. So please stay tune dengan video-video tersebut akan menyusul esok dan lusa insyaAllah. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi